Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan satu mesyuarat khas pada 1 Oktober ini bagi membincangkan tarikh-tarikh penting pilihan raya kecil PRK kawasan Parlimen Tanjung PI berikutan kematian penyandangnya, Dato' Dr. Mat Farid Mat Rafiq, Sabtu lalu akibat serangan jantung. Kenyataan Setiausaha SPR Dato' Muhammad Elias Abu Bakar menyebut pihaknya telah menerima pemakluman rasmi daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Dato' Muhammad Arif Mat Yusof berhubung kekosongan luar jangka kerusi Parlimen berkenaan. Mesyuarat khas itu akan dipengerusikan oleh pengerusi SPR Dato' Azhar Azizan Harun. Berdasarkan peruntukan undang-undang, SPR perlu mengadakan satu pilihan raya kecil bagi kerusi Parlimen tersebut dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan.